Jeram State Assemblyman Mohd Shaid Rosli has quit Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu a day after its former chairman Tun Dr Mahathir Mohamad announced the formation of a new Malay-based party. The Kuala Selangor Bersatu Division Chief also announced that he is now an independent state lawmaker aligned to Dr Mahathir. His action was also echoed by the division's committee members, branch heads and the majority of Bersatu Kuala Selangor Division members who quit en masse. Kami merasakan perjuangan asal parti ini telah tersasar ataupun terpesong dari objektif asal penubuhan parti itu sendiri, iaitu untuk melawan sebuah kerajaan kleptokrasi dan menggantikan Parti Bersatu sebagai wadah perjuangan bagi orang lain.